Raya ni nak bagi duit raya ke nak bagi hamper gift set eh? Nak beli ni ke nak beli tu? Kena plan bajet untuk raya ni. Tapi persoalannya kalau duit raya nak bagi berapa? Kalau bagi hadiah pula nak pilih yang mana? Sebenarnya, duit raya ni merupakan tanda penghargaan dan tanda ingatan tulus ikhlas untuk orang tersayang. RM5 ke, RM10 ke, RM100 pun boleh. Ikut kesesuaian dan kemampuan kita. Kalau keluarga terdekat, bolehlah bagi lebih. Tapi kalau kanak-kanak atau saudara jauh, boleh je bagi dengan sederhana. Tak jadi masalah. Selain duit raya, ibu bapa juga boleh bagi hadiah hamper yang praktikal untuk mereka. Seperti suplemen atau vitamin untuk orang dewasa dan kanak-kanak. Kalau nak lagi decent, boleh bagi hamper atau gift set yang berbaloi seperti gift set fashion baby, gift set keperluan bayi dan sebagainya. Semua ni akan digunakan harian dan memang praktikal untuk ibu bapa. Seperti saya dan amalan kebanyakan ibu bapa akan menyimpan duit raya anak-anak sebagai tabung pendidikan di masa hadapan. Tapi jangan lupa untuk pujuk kanak-kanak dengan mainan atau toys kerana keceriaan dalaman anak-anak juga penting dalam proses pembesaran. Memberi hadiah dan duit raya kepada orang tersayang akan mendekatkan lagi hubungan kita raya ni. Jom kita shop semua keperluan gift set di Manjaku Baby Mall online dan offline.